Kenapa tak habis? Cepat lagi sikit. Jangan bangun lagi, merangkak lagi, nanti kena dawai. Lagi-lagi, tolak pakai. Cepat. Tolak pakai tiku. Sini, tolak pakai tiku. Lagi sikit. Lagi sikit. Cepatlah. Lagi sikit. Lagi sikit. Dah. Lagi sikit. Okey. Jangan angkat botol tu, ada dawai. Lagi. Okey dah. Dah pergi mana? Beratur kat kelontong. Beratur kat kelontong. Kelontong jaga. Okey dah. Boleh tarik. Tak tahu dalam ke tak? Tanya ayah awak. Yeah.